Tak apa, tak apa. Kenyataan yang jelas oleh mantan Menteri Besar Adung Kijar, iaitu Datuk Seri Ahmad Said, yang juga pernah memegang jawatan sebagai pengurusi Yayasan Terengganu, bahawa adanya penyelewengan, penipuan unsur rasuah dalam pembelian bangunan asrama pelajar di Mansurah di Mesir. Dan bila isu tersebut dibangkitkan dan Esko pendidikan membuat pengakuan bahawa bangunan tersebut dibeli dengan nilai 4.233 juta USD, lebih kurang 13 juta ringgit. Dan diakui juga oleh Menteri Besar bahawa dia membeli daripada Syarikat Al-Atta Group Companies di Mesir. Tapi apa dokumen yang kita perolehi bahawa bangunan tersebut dibeli daripada Mr. Marva dengan kos jual beli 2 juta junai Egyptian pound, lebih kurang 1 juta ringgit sahaja. Dan dokumen itu juga mencatatkan Jamil mewakili Kedutaan Malaysia dan juga salah seorang kaki tangan Yayasan Terengganu menjadi saksi bagi pihak yayasan untuk proses pembelian tersebut, iaitu Ahmad Kamal yang bekas Adung Suha, yang juga sebagai pegawai Yayasan Terengganu ketika itu pada tahun 2009 10 bulan 10 2009. Jadi berdasarkan di situ perbezaan harga yang tidak menasabah lah, daripada 1 juta kepada 13 juta. Juga disebut dalam yang sama, iaitu Al-Atta Group ni membayar commission fees, yuran consultant sebanyak 3 juta ringgit. Macam mana bayar consultant fees 3 kali ganda daripada harga bangunan? Kalau campur tu kos baru 4 juta. Macam mana boleh jadi hampir 13 juta? Mungkin kos renovation apa sebagainya. Tapi kita rasa berlaku peningkatan yang sewajar tak sewajarnya lah. Jadi berdasarkan dalam lewang kita persoal, akhirnya sepakat bahawa kita serah kepada SPRM. Jadi hari ini kita ada ke SPRM untuk buat sebagai ada siasatan dan lain sebagainya rasmi, ya? Secara rasmi. Harapan di pihak SPRM, sebab biasa kalau tu yang kadang-kadang kita rasa terkilang sikit lah. Tapi hari ini kita rasa Datuk Seri Mak Sain pun setuju untuk beri kerjasama. Menteri Besar sendiri pun dengan jelas kenyataan untuk sebuah buka seluah-luahnya kepada SPRM, dan pihak kita pun dah setuju. Jadi sepatutnya perkara ini tetap berbangkit lah. Karena SPRM terus, dan sebab ini melibatkan amanah rakyat, dana yang melibatkan pendidikan Yayasan Terengganu. Jadi kita harap sepatutnya dengan berjuta-juta macam ni ni, sepatutnya kita dapat ambil keterangan yang jelas lah. Kita pun nak tahu apa sebenarnya status benar yang melibatkan bangunan. Sebab Mansurah ni bukan ibu kota Mesir, Kahirah. Jauh di Dahliah tu, pedalaman Mansurah ni, bandar yang jauh pada ibu negeri. Jadi kos tu sampai 13 juta kita rasa tak pernah sabar. Jadi kita rasa ada usul-usul penyelewengan situ. Dan Mak Kamal pun dia sebagai kaki tangan yayasan, dia sendiri yang menjadi saksi bahawa perjanjian tu melibatkan 2 juta junai saja, 1 juta ringgit. Macam mana pihak kerajaan kata dia beli daripada atas grup dengan harga 13 juta. Jadi persoalan-persoalan ni rakyat ingin tahulah. Kita dapat jawapan, insyaAllah.